Sehingga hari ini 27 Mac 2020, seramai 86 rakyat Malaysia dilaporkan masih terkandas di Kaherat, Mesir. Namun demikian, disebabkan kapasiti penerbangan kerajaan Brunei yang terhad, hanya seramai 51 orang rakyat Malaysia sahaja dibolehkan menaiki penerbangan tersebut. Dalam hal ini, keutamaan diberikan kepada warga MAS dan pelancong rakyat Malaysia untuk pulang ke tanah air. Penerbangan ini dijangka tiba di Bandar Seri Begawan Brunei Darussalam pada hari Ahad 29 Mac 2020 jam 8.40 pagi.